I'm feeling high. Assalamualaikum. Hari ini kerja dan juga kawan-kawan pergi hike dekat dekat Sungai Pisang. Man, say hello. Hello. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Okey. Yang kata best. Ya. Tahulah, betul tak betul. Okey, tapi sungai itu dah ada dah. Sungai itu dah ada dah. Dah kahwin orang punya dah. Oh, aduh hai. Aduh, jadi hari tu kan? Apa Jai? Okey. Bang, ke bawah. Okey, penting. Okey, kami mulakan pergerakan sebentar saja lagi. Oh, dah mula air terjun. Boleh lah. Hei, Assalamualaikum. Salam. Sekarang ni kita dah sampai ke Ini pun hairan juga. hutan ke Kenapa dia orang tak Okey. Lepas ni kita jumpa apa kan? Air Tak pasti pasti lah. lagi. Okey. Tapi yang penting lagi game. Alright. Ingat kat luar ni game. Oh, ya betul lah. Betul lah. Ini betul lah ni. Oh, sungai lagi patutlah. Dari sungai dan sekarang menuju ke sorry. Kami dari hilir sungai menuju ke hulu sungai. Okey, kami cari air terjun tersebut. Banyak sungguh air terjun kat sini. Kat orang dekat sini memang kalau nak mandi air terjun macam ni. Lambak-lambak sama dekat mana pun ada. Jom kita terus menjejaki di mana air terjun. Fog patches and showers early Friday, but improving to greater than 6 miles on Friday. Stars shining bright above. Night breezes seem to whisper. Sycamore tree, dream a little dreamer. Lagi sungai. Teruknya tempat ni.
kat sini sebelum camping jumpa di sini. terowong. Iyalah betul. Free to seem to whisper. Suggestion for Saturday night. Sensational double thrill. Stock car spectacular at 7:30 at Norwood. Cepat, cepat, cepat. Kau sini, kau sini. Boleh lah, kau cepat. Boleh lagi. Di dalam terowong. Ikut jalan tu. Rombongan kami meneruskan perjalanan menjejaki air terjun Sungai Pisang. Perjalanan ini telah sampai ke setengah jam yang pertama. Ambil gambar apa-apa? Okey. Jalanan yang lancar. Alright. Jangan disebut lancor. Alamak. Nak hujan pula dah. Kerana kawan-kawan ada yang suka selfie, jadi melewatkan masa, itu yang bos marah. Memang si tanya mana kata-kata layu Ha. hilang pula. Ini katanya tak ada lah. Layu pun nak join lah tu. Oh, Pak Yo pun nak ni dah? Layu lah. Akak. Kak Tina sebenarnya nak cepat sebab nak cuk tempat parking di sana, tempat duduk dekat air terjun tu yang dia nak kita orang semua gerak cepat balik, nanti barulah nak suruh foto ke tidak. Picture. Dah terduduk daripada tu. Memang dah sampai ke? Oh, dah sampai. Alhamdulillah. Nak aja hujan tapi tak hujan. Dah sampai apa?
foto juga loh. Dia je lah kalau dah okey ni. Orang kerja suka sebabnya nampak motor Ucapan. macam Ucapan. dengan air terjun memang best lah. Jauh dari tempat ni, lepas ke kayu ni rupanya dah nak sampai sejam setengah loh rupanya baru sampai. Okey, lagi. Stop. Okey. Tengok di sana sayup-sayup nampak air terjun. Paling tinggi loh. Akhirnya jejak Peja dan juga geng Gorgeous dari Hikers bertemu juga di air terjun Sungai Saat. Memang cantik. Kerjanya ada satu saja. Terus lapang aja yang dulu. Satu lagi itu besar. Cantik kan? Siapa tak main rugi lah. Main ni, sejam setengah je daripada kaki kereta. Oh, ada aktiviti ke? Sayur-sayur saja tengok atas tu air terjun. Tidak guna-gunanya. Dah tak napeh dah dia ni. Ini adalah air terjun yang kedua. Air terjun ini lebih besar daripada yang mula tadi. Wow. Saksikan aksi-aksi berbahaya Abang Peja di Sungai Pisang